السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله Uh, Selamat Tahun Baru Hijrah... Uh, ...pada hari ini, satu hari Bin Muharram. Uh, Alhamdulillah, hari ini uh, sempena dengan Tahun Baru Hijrah... Uh, ...kita telah masuk... Uh, uh, ...kepada... ...muka surat 100... ...iaitu muka surat 100... Uh, ...insyaAllah, daripada masyarakat kita. InsyaAllah, uh, minta maaf sikit... ...agak kelewatan, ada masalah teknikal sikit. Uh, jadi, insyaAllah, uh, hari ini kita akan uh, lihat... Di, masih lagi di surah An-Nisa iaitu ayat 135 sehingga ayat 140 insya-Allah. Ah ha, jadi harapnya kepada semua sahabat-sahabat semua yang masih setia bersama dengan kita sehingga kepada hari ini dan kepada sesiapa saja insya-Allah ajak kawan-kawan insya-Allah untuk bersama-sama cuba kita pelajari sepersedikit setiap muka surat satu hari satu muka surat InsyaAllah 365 hari Kita dapat 365 Satu tahun InsyaAllah Walaupun kita uh, Kurang sikit né? Sebab hari Ahad Kadang-kadang Hari Sabtu Kadang-kadang kita ada sesi lain uh, Yang tak dapat kita teruskan Tapi insyaAllah Paling kurang insyaAllah 5 hari Satu minggu Kita dapat uh, Cuba untuk melihat uh, Apakah Uh, panduan guidance daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita uh, untuk supaya hidup kita ini tidak jauh daripada al-Quran supaya kita ini terpandu dengan al-Quran insya-Allah. Hari ini insya-Allah kita lihat muka surat 100 ni, ya? muka surat 100. Uh, kepada sahabat-sahabat semua yang ada di dalam sesi pada kali ini Uh, haratnya tulis situ Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh harat tulis di bawah tu insyaAllah muka surat kita hari ini dan juga ayat kita iaitu ayat 135 sehingga ayat 140 insyaAllah A'udzubillahimmanasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada alillah walau ala anfusikum awil walidaini awil aqwal aqrabin in yakum ghaniyyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu ta wa in talwu aw tu'ridu fa innal laha kana bima ta'maluna ta khabira surakallahu alazim uh, alhamdulillah uh, hari ini kita akan tengokkan iaitu tentang uh, apa ni uh, kita ni ni iaitu kita ni mesti benar eh, dengan diri kita sendiri kerana Allah subhanahu wa taala mesti benar dengan apa yang sepatutnya. Ha kita tidak boleh uh, apa ni terseleweng ke sini dan ke sini hanya semata-mata uh, kerana apa ni perkara itu uh, tidak memberi keuntungan kepada kita. Eh. Ha jadi insya-Allah kan. Kita akan tengok hari ni amaran Allah Subhanahu Wa Taala iaitu panduan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan uh, semasa kita ni sama ada kita ni bersaksi, bersaksi iaitu mengucapkan saksi menjadi saksi kepada sesuatu hal ataupun terhadap apa-apa saja perkara. Eh. Ha, terhadap kemungkinan bukan saksi di mahkamah eh kemungkinan ialah kita ni berdepan dengan kadang-kadang uh, simple saja iaitu orang tanya kita uh, ada orang tanya kita uh, si anu ni bagaimana keadaan ni macam mana peristiwa ni macam mana kita tahu benda tu betul tapi kadang-kadang kita tidak menceritakan satu benda yang betul kenapa kadang-kadang Ianya tidak memberi keuntungan kepada kita Ataupun dia tu mengefekkan kepada keluarga kita Kadang-kadang dia ini akan menyebabkan Orang yang kita tahu, orang yang kita kenali Orang yang kita sayang uh, Terefekted lah uh, kerana apa Sedangkan kita tahu bahawa itu, itu adalah benar Tapi kita tak bercakap dengan kebenaran itu Sama ada kita menyembunyikan uh, Ataupun kita mengatakan satu benda yang lain Daripada apa yang sebenarnya uh, Jadi Dalam ayat ini, dalam ayat 135 ni Allah SWT ajar kita kan sepatutnya bagaimana sepatutnya iaitu dalam asyhadah dalam apa ni kita menyatakan sesuatu benda maka adalah jadi dalam keadaan kita sekarang kan uh, contohnya lah kan dalam kehidupan kita orang tanya kita kan sini sini kita tahu dia betul betul kan tapi oleh kerana dia tu kita ada kepentingan di situ ha inilah bahaya kita jadi insya-Allah Allah Taala nak kita ni benar kan benar lillahi kan Allah Subhanahu taala. Okey, maka kita mulakan kan ayat ni kita tengok insya-Allah. Allah Subhanahu taala kata apa? Ya ayyuhal lazina amanu. Ini panduan kepada orang-orang yang beriman eh. Wahai orang yang beriman. Allah Taala panggil kita, wahai orang beriman. Ah, ha, jadi apabila kita ni ada iman dalam hati kita, uh, automatically sepatutnya uh, kita akan terasa terpanggil. Wahai orang beriman. Ha, wahai orang-orang beriman. Kita ni ada iman. Kita ada iman, maka kita akan rasa terpanggil. Apa dia, Ya Allah? Apa dia, Ya Allah? Ya Allah. Allah, ha, Allah Ta'ala nak beritahu sesuatu kepada kita sekarang. Jadi, Ya ayuhan lazina amanu, wahai orang yang beriman. Kunu qawwami bil kisti. Allah Ta'ala kata, Kunu, hendaklah kamu menjadi qawwamin. Maknanya, aqaimin. Orang-orang yang bangun menegakkan bil kisti dengan adil adli Dengan kebenaran. Al-Qisti maknanya kebenaran Maknanya benda yang betul, benda keadil Tak kira kan, tak kira sekarang ni kan Sama ada perkara tu terhadap orang yang beriman ke Tak ada orang yang tak beriman ke Mesti kena apa ni adil Haim. Jadi Allah SWT kata Syuhada'a lillah Syuhada'a lillah maknanya ialah menjadi saksi Kerana Allah SWT Syuhada'a menjadi saksi Aa, tak kira kan saksi mahkamah secara, secara zahirnya, secara maknanya officialnya, saya kita sebut tadi kan. Ataupun tak tak secara official, dalam keadaan apa-apa pun kan. Kita, kita bercerita, bersembang ke, semua itu kan apa? Lillahi ta'ala. Syuhada'a lillah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kemudian Allah ta'ala kata, walau ala anfusikum. Walaupun perkara itu terkena kat atas diri kamu. Maknanya, memalukan kamu ke menjatuhkan kamu ke jadi kamu ni tak di maknanya walau ala anfusikum apa-apa saja ataupun awil walidain ataupun ke atas ibu bapa kamu ataupun wal aqrabin ataupun kaum kerabat kamu. Maknanya orang yang kamu sayang orang dekat dengan kamu kan saudara mara kamu tak kira. Allah Taala kata kalau benda tu terpaksa terpaksalah kan. Ha jadi nanti kan ada saudara mara kita kata, "Eh, kamu ni. Aku kan saudara kamu, takkanlah kamu tak tolong." Ha tak. Maknanya kita akan sanggup. Man sanggup untuk macam tu kenapa Allah Subhanahu taala kata walau ala anfusikum atau awil walidaini wal aqrabin kemudian in yakum ghaniyan aw faqiran fallahu fallahu aula bihima kemudian Allah Taala sebut pula tentang status status apa status orang yang kita nak saksikan tu sama ada dia kaya ke sama ada dia miskin ke maknanya jangan kerana kekayaan dia kita takut kekayaan dia dia tak akan tolong kita dan sebagainya kerana dia ni kaya maka kita pun saksi tak betul tak boleh dia kaya ke dia miskin ke tak kira tak kira kan ha. maknanya kerana dia miskin pun terpaksa kita kalau kita sepatutnya menyatakan kebenaran dia tu betul maka dia tetap betul juga tak kira lah dia tak boleh nak bantu kita pun kan ha. maknanya janganlah kerana kemiskinan dia tu menyebabkan status kedudukan uh, apa ni material dia menyebabkan kita ni ni tak betul dari sudut, dari sudut apa ni dari sudut kita ni syuhada kemudian seterusnya Allah SWT fallahu awla bihima Allah tu lebih lebih tinggi lagi kan kaya kemiskin tak ada. Allah nombor satu Ha ini Allah Taala ajar kita ni. Ha fala tattabiul hawa anta'dilu. Ta jangan. Allah Taala kata jangan kamu ikut nafsu kamu sehingga kamu ni ni tidak ta'dilu. Ta ta'dilu ertinya iaitu an ta'dilu iaitu an la ta'dilu. Gitu kata ulama tafsir kata iaitu menyebabkan kamu tidak adil. Tidak adil dalam bukan kita ni jadi hakim, kita ni jadi jadi apa ni saksi je. Ha, tapi saksi ni kadang-kadang jadi penentu kan. Maknanya kita mengatakan sesuatu benda yang tak betul kerana apa kan? Kerana ikut hawa. Jadi Allah SWT kata automatically siapa yang siapa yang tidak adil tu mengatakan sesuatu benda yang tak betul, secara tak betul, itu merupakan adalah dia telah mengikut hawa nafsunya. Wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna ta khabira. Kalau kamu talwu. Talwu ni mengubah. Ha, mengubah menyeleweng kata tak betul au tung ridu ataupun kamu ni kadang-kadang tung ridu kamu ni berpaling berpaling maknanya tak mau tak mau pun jadi masalah maknanya tak mau tak mau memperkatakan satu benda yang betul kan kalau talu tu mengubah benda betul kata salah salah kata betul kalau tung ridu kamu menolak kan tak nak saya tak nak saya tak nak tak boleh kadang-kadang kerana -kadang, kadang -kadang, kadang kita tak nak tu menyebabkan kezaliman berlaku menyebabkan orang yang tak bersalah jadi salah orang yang tak salah jadi salah kan ha, ataupun kerana kita tak sokong kan. jadi sebab itulah bukan nak ulama-ulama kata bila zaman sekarang ni iaitu zaman apa ni adanya pilihan raya dan sebagainya di setengah-setengah tempat kan ya ada pilihan raya kan maknanya bila ditanya dalam pilihan raya tu seolah-olahnya bila pilihan raya tu orang tanya kita tu orang tanya kita pun, ni, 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 lebih bagus daripada ni atau tak jadi kita ada tanda pangkah kan kita yang ni kita biarkan kosong ha, itu maknanya itu tu pilihan raya pun adalah salah satu daripada bentuk asyhadah tu ulama-ulama kata ulama-ulama moden beritahu kan Ha, iaitu kan sebab apa dulu tak ada pilihan raya. Sekarang ni pilihan raya. Jadi dah pilihan raya seolah-olah bertanya, mana lebih baik eh? Si A ke si B? Ha, gambar ni kan gambar ni. Ha, ni kan. Ha, dia. dia nama ni ke nama ni yang lebih lebih betul. Nah, ha? tu contoh yang lebih pada awak lah kan. Jadi maknanya kita tanda dah bagi saya yang ni betul. Jadi kalau kita kata tak nak malas aku. Dua-dua tu jahat. Tak. Mesti salah seorang tu mesti. Sebab apa? Dia akan menang juga kan. Jadi kalau kita tak pergi, dia akan menang. Ha, dalam pilihan raya kan. Ha, jadi maknanya, kena mestikan mesti menyatakan yang mana lebih baik daripada mana itu pendapat itu pendapat kita lah kan eh? dari segi Islam lah of course kan jangan ikut nafsu kita ha, jangan ini sendara kita maka aku pergi pangkau lah dia kan tak boleh ha, itu pun termasuk yang tadi kan jadi Allah SWT kata autunq itu kamu tak nak itu pun satu masalah kan Allah ka akal nabi ma'a ta'maluna ta khabir Allah tahu dengan apa yang kenapa kamu buat benda-benda itu semua kemudian ya ayuhal amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitab Allah SWT nak sebut sepah dua tu wahai orang beriman tu arahan yang kedua yang tadi arahan yang pertama arahan yang pertama kunu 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 qawwamina bil kisti arahan yang kedua ni ya ayuhal lazina amanu aminu pula kan wahai orang beriman beriman lah kenapa beriman beriman lah jadi ulama tafsir kata aminu sini iaitu artinya hendaklah kamu berterusan di dalam di atas iman kamu maknanya dalam satu ayat yang lain kan Allah SWT kata kan apa ni? Allah SWT kata kata uh, apa ni? Uh, Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan kamu ni muslim. Jangan kamu mati melainkan kamu muslim. Macam mana saya nak tahu saya ni mati tak mati kan? Uh, sehingga saya jawapan dia ulama kata maksud situ ialah iaitu kamu hendaklah sentiasa berada di atas Islam kamu sehinggalah supaya kalau kamu mati pun kamu mati di atas Islam. Jadi dalam ayat ni Allah SWT kata, Yohai orang-orang yang beriman, berimanlah kamu, iaitu berterusanlah kamu dalam iman kamu, walaupun satu detik, jangan berpisah daripada iman kamu, walaupun dibayar, walaupun apa pun, jangan. Janganlah. Kita tak tahu kan, kemungkinan kita mati macam ni. Berimanlah kamu, berterusanlah dalam iman kamu kepada Allah, kepada Rasul, dan juga kepada kitab yang diturunkan ala Rasulihi wal kitab. Kitab kat atasnya yang diturunkan kepada Rasulnya itu uh, kita Al-Quran lah kan, of course kan. Yang diturunkan kepada Rasulnya. Kemudian, wal kitabillazi anzalamin qabl dan juga kitab-kitab kitab yang kedua tu ialah kutub iaitu kitab-kitab iaitu Taurat iaitu Injil iaitu Zabur ha, itu tiga tu kan tiga kitab tu yang telah diturunkan sebelum daripadanya bagaimana kita beriman kan bukankah dia dah selewengkan kan kitab uh, Bible dah diselewengkan kitab Taurat diselewengkan kitab Zabur diselewengkan dinamakanlah dia old lah baru lah lama new testament lah lepas tu old testament macam mana kita nak beriman tak Ulama kata, maksud beriman sini eh, kita beriman bahawa Allah Taala telah menurunkan kitab kepada mereka yang nama tu Taurat, nama dia Injil, nama dia nama dia ialah uh, Zabur secara uh, yang asal tu. Nah, bukan yang sekarang ni bukan. Bukan kita beriman sekarang ni adalah ini daripada Allah Subhanahu Taala bukan. Kita beriman Allah Taala telah menurunkan kepada Nabi Isa alaihissalam Injil. Allah Taala telah menurunkan Taurat kepada Nabi Musa. Allah Taala telah menurunkan Zabur kepada Nabi Daud alaihissalam alaihi wassalatu itu cara beriman kan kita beriman bahawa dulu memang gitu tapi sekarang ni tidak kita tak beriman kepada sekarang ni itu memang kita beriman bahawa apa memang telah ditukarkan ni semua dah diubah-ubah ni sebab Allah Taala menceritakan kepada kita telah diubahkan kemudian wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa <tuh> rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida kita tengoklah semua Allah Subhanahu Taala sebut sini kan ini semua kan yang kita panggil sebagai rukun iman kan sebab itulah ulama-ulama ambil sini kan daripada ayat ni dan juga daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Jibril tu maka ulama-ulama uh, kita letakkan ya iaitu rukun iman 1 2 3 4 5 kemudian tambah lagi satu lagi al qada wal qadar jadi maknanya apa ulama buat ni sebenarnya adalah semua tu ada di dalam Quran ada dalam hadis kan bukannya ulama-ulama kita ni hanya pandai-pandai lah buat benda tak ada pun dia buat juga kan tak ada kan tak ada kan jadi Allah SWT kata sebut sini sesiapa yang kufur dengan Allah dengan malaikat dengan kitab dengan rasul dengan hari akhirat ada lima sini Allah SWT kata faqad siapa yang kufur dengan mana-mana salah satu pun maka Allah SWT kata sungguhnya dia telah sesat sesat sesatnya dalla dalalan ba'ida ba'ida anil haqqi jauh daripada kebenaran yang sebenarnya kemudian innal lazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila ayat yang ke-137 ayat 137 ini ada dua pendapat ulama ada yang kata bahawa ayat ini ayat 137 ini adalah berkaitan dengan orang munafik orang munafik setengah ulama kata setengah ulama tafsir kata ianya berkaitan dengan orang-orang Yahudi jadi dua-dua ni boleh pakai lah dua-dua ha, ni iaitu yang pertama kata pendapat yang pertama mengatakan dia ni adalah untuk orang munafik macam mana dia kata innal lazina amanu orang-orang yang beriman orang munafik ni bila datang kepada orang-orang yang beriman dia kata oh, kami beriman kemudian summa kafaru bila dia balik semula kepada uh, grup uh, orang kafir ni akan kata oh kami kafir kami bermain saja bermain-main je muhzi'un mustahzi'un kemudian dia kata summa kafaru jadi kemudian tu summa amanu dia datang kepada orang Islam balik dia kata amanu summa kafaru dan kemudian dia kufur balik summa zdadu kufra dan kemudian bertambah kekufuran dia Allah Ta'ala kata jadi all, all, ni orang, orang munafik eh tafsiran yang pertama dia kata ini adalah untuk orang munafik sifat orang munafik lam yakunillahu liyaghfirullahum Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala akan ampunkan dia no no way ampunkan dah munafik dah dahsyat sangat lah. sekali macam ni sekali bermain-main kan kufur pergi sini kufur pergi ke sini munafik pergi ke kufur, kufur pergi sini Islam kat cakap Islam balik dan sebagainya kan jadi Allah Taala kata lam yakunillahu liyaghfir Allah Taala takkan ampunkan mereka liyaghfir wala liyahdihum liyahdihum sabila Allah Taala takkan tunjukkan kepada mereka jalan lagi dah cukup dah kan ha, dah ajak dah apa ni beri mereka nampak rasul depan mata tu nak kufur nak, nak nak munafik lagi tu yang pertama lah yang kedua ada yang katakan setengah ulama tafsir kata bahawa ayat ini adalah berkenaan dengan orang-orang Yahudi orang Yahudi tu apa iaitu innal lazi amanu dulu dia beriman kemudian tu summa kafaru bila Nabi Musa alaihi salam naik ke atas bukit kan 40 hari balik-balik tengok semua anak lembu ha, jadi tu Allah sebenarnya kata tu summa kafaru dia kufur summa amanu jadi bila Nabi Musa marah kepada dia Nabi Musa Uh, hancurkan apa ni uh, anak lembu ni patung anak lembu ni mereka pun beriman kembali summa summa amanu summa kafaru tapi kufur balik lepas betul selepas tu summa zdadu lepas tu bertambah tu bertambah tu maknanya apa iaitu kufur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maknanya kafaru kafaru dengan Isa lepas tu summa zdadu bertambah lagi kufur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi orang Yahudi tak percaya kepada Nabi Isa eh Ha, walaupun Nabi Isa tu daripada family mereka daripada Al-Imran eh daripada keluarga Imran tapi mereka tak tak percaya ha, jadi sebab itulah mereka sembah anak lembu mereka tak percaya kepada Nabi Isa tak percaya pula kepada Nabi, Muhammad SAW jadi Allah Taala kata so mazdadu kufra jadi orang yang macam tu perangai dia orang Yahudi ni kan Allah Taala kata lam yaghfir Allah Allah tak akan ampunkan mereka dan Allah tak akan tunjuk lagi dah jalan untuk mereka ni kan kepada kebenaran sebab apa mereka ni dah dahsyat sangat jadi bashiril munafiqin Allah SWT kata ha. Jadi ulama yang kata tadi ayat 137 tadi itu adalah berkaitan dengan munafik sebab nilah sebab ayat yang 138 ni disebut basyiril munafikin. Orang yang kata tadi seperti tafsir jalan lain dia kata ini adalah untuk orang-orang Yahudi. Mana-mana pun insya-Allah kan tak jadi masalah kan. Jadi makna-makna tu memang sama je kan. Ha dahsyat je kan. Jadi boleh dua-dua tu. Jadi kemudian Allah Taala kata basyiril munafikin. Bashiri ni digunakan ha, dalam bahasa Arabnya adalah untuk memberitahu khabar gembira asalnya kan Bashiri ha, Bashir ha, Bashir wan Anzir Anzir tu maknanya beri peringatan perkara-perkara ni tapi bila Bashir kan gembiralah kamu nanti kalau ikut yang asal macam itulah tapi Allah SWT dah sebut sini gunakan perkataan Bashiri untuk beritahu kepada orang munafik berita gembira apa bukan berita gembira ni kan tapi ini nama dia sindiran ha, nanti gembiralah kamu nanti dalam neraka ha, macam itulah kan ha, gembira kamu dalam neraka gembira dalam neraka tak tapi maksudnya ialah peli ha, Itu, itu basyiril munafikin bi azabun alima bi annalahum azaban bi annalahum azaban alima bagi mereka itu azab yang pedih azab muklima di dalam neraka nanti ha, beri khabar gembira kepada mereka jadi Allah SWT dah sebutkan bahkan mereka ni lebih dahsyat lagi kan daripada orang-orang uh, kafir biasa yang yang mereka kafirin aulia Allah Taala sebut sini tentang sekali sifat-sifat orang munafik ni apa dia perangai mereka ni tengokkan perangai mereka ni iaitu orang-orang yang mengambil al-kafirina aulia mengambil orang kafir sebagai aulia munafik ni ada dua yang ulama kata yang pertama munafik dari segi akidah akidah tak betul yang kedua makna akidah tu memang salah yang tak ada lah sebagai contohnya iaitu pergi kepada orang Islam dia kata dia ni beriman pergi kepada orang kafir dia kata kami ni pura-pura saja bermain-main saja kan itu orang munafik akidah ada satu lagi munafik iaitu munafik nama dia munafik sifat ataupun munafik amalan sebagai contoh macam kan, Nabi SAW kata kan ada tiga perkara ataupun ada empat perkara yang mana kalau ada pada seseorang itu itu adalah orang munafik kan Ha, bila berjanji, bila bercakap, bila bergaduh, itu semua itu adalah uh, apa ni sifat-sifat munafik kan ha, sifat munafik dia berbeza sikit dengan uh, akidah munafik Akad, akidah munafik ni maknanya memang kufur kan kufur. tapi sifat munafik ni kemungkinan kemungkinan perangai munafik ni kemungkinan ada pada kita orang yang beriman eh ha, kita tak katalah bahawa orang tu bila ada sifat munafik dia jadi munafik tapi sifat tu tak sepatutnya ada jadi Allah SWT sebut sini ialah orang-orang munafik ni dalam neraka gini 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 kemudian Allah Taala kata iaitu ni sifat dia antara sifat dia allazina yattakhizuna al-kafirin awliya orang-orang yang mengambil orang-orang kafir sebagai awliya sebagai teman rapat sebagai pemimpin mereka menyanjung mereka memuji dan sebagainya yattakhizuna al-kafirin awliya min dunil mu'minin mereka tak ambil orang beriman min dunil mu'minin yang sepatutnya mereka ni beriman mereka ambil orang-orang mukmin sebagai kawan rapat yang diberikan yang diserahkan apa ni rahsia-rahsia yang diceritakan, yang dilantik untuk jadi pemimpin-pemimpin, atasan, atasan eh, ha, dan sebagainya, sepatutnya orang Islam kena beri kepada orang yang beriman sahaja. Mu'minin. Oh, Allah Ta'ala kata sini, mu'minin kan. Jadi, nak ambil awliya, tapi orang-orang munafik ni. Ha, jadi, kalau lah, mana antara tanda munafik ni, ialah dia tu. Jadi, jaga-jaga eh, oh, kepada orang Islam semua, jangan ada perangai macam ni. Ha, sikap macam ni kan sikap tak percaya kepada orang yang beriman kan lebih percaya kepada orang-orang kafir ha, ini adalah bahaya jadi Allah SWT kata min dunil mu'minin ayah bertaruna indahumula izzata Allah SWT kira sebab ni kan kenapa mereka ni memberikan uh, apa ni wala memberikan apa ni kepercayaan uh, kepada orang-orang kafir ni Allah SWT kata konon-kononnya mereka ni nak dapatkan izzah izzah ni makna kebanggaan maknanya ke, kehebatan Ha, bila mereka ni mengantik orang kafir ni menjadi ni maka mereka rasa mereka ni akan dapat kehebatan lah di situ tak kira lah kehebatan apa nama ke uh, harta ke dan sebagainya jadi Allah Ta'ala kata ayah bertaru na'in dahumul a'izzah adakah mereka ni nak mencari izzah pada orang kafir tu ha, fa, fa innal a'izzata lillahi ah. Allah Ta'ala nafikan tolak tak ada Izzah semua ni milik Allah SWT sahaja kan semua tu milik Allah yang lain tu dapat tu nampak macam ada tapi sebenarnya tak Allah Ta'ala kata fa innal izzata lillahi jami'ah kemudian ayat yang ke-140 eh. setunya Allah Ta'ala kata wa qad nazzala alaikum fil kitab an iza sami'tum ayatillahi yuk yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum Allah Ta'ala kata sesungguhnya Allah Ta'ala telah turunkan maknanya Allah Ta'ala telah beritahu kepada mereka, alaikum, eh. Allah Ta'ala telah turunkan kepada kamu, fil kitab, di dalam Al-Quran, an iza Ha, ini perkara pesanan-pesanan Allah SWT kepada kita semua kan, iaitu apabila kamu dengar, iza sami'tum. ayatillah, yukfaru biha, wa yustahza'u biha, apabila Allah, uh, apabila, apabila dibacakan ayat-ayat Allah, apabila dibacakan ayat, ayat Allah, dan kemudian tu, uh, dengar ayat-ayat Allah ni, ha samet ayatillah yukfaru biha Di, dikufurkan ini mereka tolak quran apabila kamu dengar orang tolak quran ha, dalam satu majlis kan eh ha, apabila kamu dengar apa ni yustahza'u biha dipermainkan Allah Subhanahu wa taala dipermainkan ayat Allah dipermainkan agama dipermainkan Quran kan dipermainkan nabi-nabi dipermainkan dikufurkan Karya ini banyaklah berlaku sekarang kan ha, Bukan lah Kita tahu kan dalam masyarakat Yang bukan Islam Kadang-kadang masyarakat Islam pun Ada juga yang Memainkan macam ni kan awalnya ha, ini Ya Azubillah Tapi Masyarakat yang tak Islam lah Biasanya mereka Memainkan Memainkan hukum Allah SWT Macam tu kan Maka apa yang Allah SWT kata Fala tak'udu ma'hum. Maka kamu semua jangan duduk Bersama dalam majlis Yang macam tu Kalau ada macam tu Lari Tinggalkan tempat tu kan Boykot ha, Kita kata zaman sekarang ni kan Hatta ya fi hadisin qairi sehinggalah mereka ni uh, apa ni bercakap dalam isu lain mereka dah berhenti barulah kamu boleh join semula kalau tak boycott tinggalkan tempat tu jangan kamu duduk kecuali kamu nak lawan dia lah kan eh kamu nak lawan tapi kalau kamu tak lawan tak jadi dia nak cakap juga benda-benda yang tu kan kamu tak mampu maka lari tinggalkan tempat tu bila dia bercakap lain barulah boleh masuk semula Hatta Yahudu sehinggalah Yahudu fi hadisin ghairi Innakum idzam misluhum Allah Ta'ala kata, kalau kamu duduk juga Kamu ni macam mereka lah, Allah Ta'ala kata Maknanya kamu jadi seperti mereka Sama seolah-olah macam mereka ni ha, Itu perangai orang munafik kan, orang yang duduk Sama kan, yang maknanya tak kisah kan Dia bercakap apa kan ha, Kita main telefon lah, dia kata kan ha, tak. Jadi itu, kita tak tunjukkan kita ni, uh, uh, apa, apa, ni. Tak suka pada benda tu kan jadi Allah SWT kata iza innakum Izam misluhum kamu kalau kamu tak buat macam tu kamu ni macam mereka. Izam misluhum sama meti, meti, seperti mereka innallaha jamiul munafiqin wal kafirin fi jahannam jamia. Allah Taala kata last sekali tengok Allah Taala kata apa? Sesungguhnya Allah Taala jamiul munafiqin. Allah ni kumpul kumpulkan orang munafik wal kafirin. Maknanya sekali gus. Eh? Maknanya campur sekali lah. Maknanya satu satu taraf tak bahkan ulama kata lebih dahsyat lagi orang munafik ni bersama dengan orang kafir dalam neraka fi jahannam jami'a ah semuanya bahkan lebih dahsyat lagi kenapa lebih dahsyat orang munafik ni Kan orang munafik ni dah lah dia kufur lepas tu dia plan pula dengan kekufuran dia tu untuk menipu orang-orang yang beriman dia plan pula merancang apa-apa perkara kan untuk merosakkan orang beriman setengah-setengah orang kafir tu dia sangat kakufur dia saja kan dia tak nak beriman tapi dia tak buat apa-apa kejahatan kepada orang yang beriman ni orang munafik ni dah lah tu kan dia tipu pula kita kan Ha, jadi sebab itulah Allah SWT kata dalam ayat yang lain dia kata fidarkil asfali nar. Dia bukan hanya sekadar masuk neraka tapi dia dah duduk lebih teruk lagi, lebih dahsyat dahsyat lagi kan di, di, tempat yang paling dalam. Ha, di dalam neraka tu wal Ha, Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan guide kita insya-Allah dengan sedikit ayat hari ni yang pertamanya tentang syuhadat jangan kita cenderung kepada apa-apa jangan merosakkan apa-apa kan? dan jangan tidak mahu menjadi saksi lah tu, tu yang pertama yang keduanya hendaklah kita beriman dengan apa rukun-rukun iman semua tu kemudian yang ketiganya ialah uh, apa ni, Allah Taala marah kepada orang-orang munafik ataupun orang, orang Yahudi iaitu orang yang sering bertukar-tukar kan melompat sana melompat sini melompat kan iaitu maknanya kan sekali kafir sekali muslim sekali kafir sekali muslim bermain-main macam tu kan kemudian seterusnya Allah Subhanahu Taala minta daripada kita semua supaya jangan jadi seperti orang-orang munafik iaitu yang mengambil orang kafir sebagai awliya iaitu pemimpin-pemimpin ketua-ketua yang diberikan kepercayaan wallahu a'lam bisawab semoga-moga Allah Subhanahu taala akan memberi guide kepada kita melalui ayat-ayat yang kita baca pada pagi ini muka surat 100 awal hijrah insyaallah 1443 hijrah insyaallah wallahu a'lam bisawab bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus ila allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته